Ketika kesibukan di lokasi runtuhan, ada pihak mengambil peluang melakukan kerja amal untuk petugas termasuk pihak media. UMNO Bahagian Ampang menaja makanan berupa teh tarik, roti canai dan nasi lemak dari sebuah restoran. Gerai ini mula dibuka jam 7 pagi di Jalan Bukit Mewah. Menurut Ketua UMNO Bahagian Berkenaan, Datuk Ismail Kijo, hidangan disediakan hingga jam 3 pagi. Ia akan diteruskan sehingga operasi mencari dan menyelamat selesai. Usaha ini juga disifatkan satu pengorbanan sepanjang sambutan Aidiladha esok. Surah Yasin turut disediakan untuk umat Islam. Turut menyediakan makanan kepada petugas ialah hotel di Palma yang Ampang.